Saya bermula dengan uh, item di bawah pendaftaran um, iaitu mengenai masalah individu-individu um, uh, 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 yang masih tidak uh, mendapat kewarna, kewarganegaraan ataupun uh, menerima uh, IC Merah uh, Tuan Speaker, masalah ini adalah satu masalah yang amat serius yang telah lama tidak juga diselesaikan oleh Kementerian Dalam Negeri dan uh, The, jumlah pun kita tidak tahu, mungkin berpuluh ber, ber atau beratus ribu uh, daripada keturunan uh, di Semenanjung dan juga uh, ramai di Sabah dan Sarawak terutamanya di kawasan pendalaman uh, rakyat yang dilahir di negara ini, hidup di negara ini, seluruh, seluruh hidup mereka tetapi masih uh, diberi uh, IC merah. Tuan Speaker, saya nak bagi satu contoh keadaan di mana perkara ini dapat berlaku dan saya ingin merekodkan individu ini bagi handset dan ini adalah seorang yang tinggal di Padang Serai bernama Ayaru, anak lelaki Narayanan A-Y-A-R-O-O, -O, anak lelaki Narayanan IC 331212-02-5215 umur 83 tahun Lahir di Ladang Padang Meha di Padang Serai tahun 1933. Ibu bapa orang Malaysia. Tetapi disebabkan satu kesilapan yang dibuat oleh ibu bapa pada masa itu, era British lagi, uh, uh, kelahiran itu tidak direkodkan, dokumentasi tidak dibuat masa itu. Dan sejak tu tuan speaker, 80 lebih tahun beliau telah membuat Cubaan demi cubaan permohonan demi permohonan untuk mendapat IC biru, tetapi sehingga hari ini tidak dapat. Saya sendiri pernah bertanyakan mengenai kes ini sebelum ini juga diberitahu masih dalam permohonan di Dewan juga, dan sampai hari ini masih keadaan yang sama. Dan keadaan ini menunjukkan, Tuan Speaker, bukanlah kesnya. Yang apabila kita kata Tidak ada keluarga negaraan Ataupun IC merah dan sebagainya Bukan kita kata Beri keluarga negaraan kepada seorang Daripada Indonesia yang baru turun Di uh, KLIA Ataupun baru uh, duduk di negara ini Untuk satu tahun atau sebagainya Bukan, ini kes-kes Orang yang lahir di sini Mempunyai roots di sini Seluruh umur hidup di sini Dan bukan saja kes Ayaru ini satu sahaja uh, Tuan Speaker Tetapi berpuluh ribu Kita pun tidak faham uh, kita Tidak tahu apakah uh, the exact figure Yes sir. Terima kasih Padan Serai Setuju Padan Serai dengan, kepada, dengan saya Cadangan saya ialah Supaya kerajaan memberi kerayakan Kepada semua mereka yang Dilahirkan di sini Di mana ibu bapa mereka Satu antara mereka adalah uh, Warga negara ataupun uh, yang perlu mas tahu ini tetap uh, seperti yang diperuntukkan dalam perlembagaan, tetapi hanya kerana uh, perkara teknikal, iaitu uh, mereka terlupa mendaftarkan uh, perkahwinan mereka uh, atau uh, keadaan sedemikian. Kerana di tangan saya pun banyak kes. Uh, macam ada satu kes, nama nama dia uh, tiada nama. Kita tahu kalau dalam sijil kelahiran ini, ya. 90-923-08-5940. Kalau, tahu, kalau sijil kelahiran dia nama dia dinyatakan tiada nama, maksudnya ibu bapa dia mesti ada mungkin masalah mendaftarkan anak ini. Jadi jad, haruslah kerajaan prihatin. Setuju tak? Wajar lagi kes Wong Yu Li, Wong Yu Cheng, Chan Ming Yang. Semua ni anak uh, orang Malaysia tapi ada technicality yang menyebabkan mereka tidak diberi kerayakan. Ya, yeah. sebenarnya Tuan Speaker, di dalam kes ini undang-undang tidak menjadi masalah Perlembagaan jelas memperuntukkan seperti yang disebut oleh Berwas Bahawa dalam kes-kes seperti ini, kewarganegaraan adalah otomatik dan akan diberi Masalahnya jelas daripada pengalaman kita on the ground di pejabat JPN untuk memastikan bahawa Permohonan-permohonan uh, ini diteliti di dengan betul. Masalahnya adalah dari segi operasi um, uh, uh, Kementerian sendiri, di mana disebabkan sebab-sebab teknikal dokumentasi tak lengkap dan sebagainya, um, sewenang-wenangnya so ditolak. Walaupun seperti dalam kes Ayaru, dokumentasi memang tidak ada. Tetapi budi bicara perlulah digunakan uh, dalam polisi Kementerian. Mestilah ada budi bicara. Mestilah mengenal pasti masalah dokumentasi dan sebagai, sebagaimana, sebagai seperti ini dan uh, uh, memastikan ada guideline uh, supaya kes-kes seperti ini diisukan uh, uh, kat perkenalan biru dan oleh kerana terlalu uh, banyak permohonan permohonan seperti ini uh, perlu satu perubahan yang uh, yang yang serius yang radikal. Dari pihak kementerian untuk menyelesaikan masalah ini kerana setiap tahun, setiap sesi parlimen, isu ini ditimbulkan tetapi sehingga hari ini tuan Speaker masih tidak ada satu penyelesaian dan tuan Speaker saya ingin menyatakan bahawa tidak ada apa-apa uh, problem dalam memberi mereka IC biru. Mereka menghadapi banyak sangat masalah bila tidak ada kewarganegaraan daripada kesihatan, pendidikan anak-anak, uh, pension. Uh, brim, semua, pun mereka tidak dapat. Mereka they, uh, hidup dengan izin uh, tuan speaker. They live in a twilight zone in our country. Dan ini sebenarnya tidak patut dibenarkan. Tuan speaker saya teruskan kepada isu penyiasatan jenayah. Isu penyiasatan jenayah, isu Maria Chin telah ditimbulkan oleh beberapa yang berhormat tadi. Uh, saya tidak mahu mengulangi uh, apa yang telah dinyatakan. Jelas satu uh, tangkapan yang tidak boleh dijustifikasikan. Tetapi uh, sebelum itu Tuan Speaker saya ingin menyatakan kepentingan saya bahawa saya juga mewakili uh, Maria Chin Abdullah di mahkamah. Ya, kalau di mahkamah yang amat sentuh tentang fakta-fakta kes. Ya, eh, bu bukan kes mahkamah tetapi mengenai penangkapan uh, Tuan ya. Speaker. Uh, beliau sekarang disimpan di dalam keadaan di mana uh, tidak dapat tidur disebabkan lampu menyala seluruh uh, masa di atas satu tidak ada selimut, tidak ada tilam, tidak ada bantal dan sebagainya. iaitu di dalam keadaan yang ya, keadaan yang mendera keadaan yang mendera. dan uh, benda ini telah ditimbulkan semalam oleh anaknya uh, Muhammad uh, Azumin, Muhammad Yunus dan soalnya tuan speaker adalah yang pertama sekali memandangkan uh, uh, perhimpunan yang diketuai oleh Maria Chin itu Habis diakui oleh semua secara aman. mengapakah tahanan di bawah SOSMA ini dilakukan terhadap seseorang yang tidak pernah uh, meminta supaya apa-apa violence digunakan dan akhirnya kita juga kita lihat bahawa perhimpunan itu pun aman sepenuh uh, sepenuhnya. Tetapi tetapi beliau ditahan di bawah Sosma, di bawah keadaan seperti itu soalan saya dan saya harap dapat penjelasan daripada menteri selain daripada penahanan salah ini mengapakah maria chin disimpan ataupun ditahan di bawah keadaan-keadaan seperti itu tidak ada sesiapa pun yang patut ditahan di dalam keadaan di mana di atas lantai seperti itu seolah-olah satu penjenayah teroris uh, international cara beliau ditahan Ya, terima kasih. Uh, saya ingat uh, mungkin uh, tidakkah uh, pihak suhakam, uh, pihak mahkamah sendiri semua telah mengiktiraf dan menyatakan bahawa perhimpunan itu adalah satu perhimpunan yang sah dari sudut undang-undang. Dah dibicarakan, dah bawa pergi ke mahkamah, mahkamah pun dah kata tak ada masalah. Ianya adalah satu tindakan yang uh, sesuai, yang terjamin dalam perlembagaan. Lalu tidakkah menghairankan? apabila kita lihat ada masih lagi yang menyatakan ianya satu perhimpunan haram. Apa pandangan? Ya, Puan maju bangun. Speaker. Terima kasih Tuan uh, Speaker, Tuan Pengurusi. Saya nak minta pada serai uh, sebagai uh, Doktor Perubatan, keadaan yang disimpan, tangkapan uh, Maria Chin, ada satu keadaan yang buruk dan uh, walaupun bukan kena dipukul tetapi kita panggil uh, minta izin mental torture Terima kasih Puan Speaker dengan ringkas Yang pertama sekali tidak ada kategori dan saya uh, kagum bahawa masih IGP dan ramai pemimpin-pemimpin masih menyatakan Menggunakan terma perimpunan haram Selepas akta perimpunan aman tidak ada kategori di bawah undang-undang yang dikenali sebagai perimpunan aman tak ada dah. Ini mereka perlu faham dulu. Sebab itu saya rasa confusion ini. Yang kedua, pasal 10 jelas menyatakan perhimpunan dibenarkan di Malaysia. Dan uh, mengenai apa yang ditimbulkan oleh Wang Semaju juga uh, apabila uh, penderaan seperti dilakukan secara mental dan fizikal ini sendiri menyebabkan tahanan itu menjadi tidak sah. Saya faham penjelasan oleh menteri. Yeah. Terima kasih.